dah buat apa tu? Tak nak yang, tak nak gigit. Monkey, share monkey. Hey, morning. Morning, everyone. Are you sleeping? Are you sleeping? Afia, Afia. Money there's a ring ring. Money there's a ring ring. Ding dong bell. Ding dong bell. Nyanyi ke ibu pula. Nyanyi ke ibu pula. Pandai buat lirik sendiri. Katanya kening pia. So cute. Ting ting. Kuat sikit kuat. 1, 2, 3, 4. Kuda. Yeay, Arif, Arif cepat. Naik kuda cepat. Oh, kudanya capek. Kudanya penat. Okey, Afiah, go. Go, go, go. Cepat sayang. No, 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 jangan jerit. Okey. Lompat, lompat cepat. Okey. Pergi depan. Okey, pergi depan lagi. Cepat, cepat. Ish, anak ibu. Okey, ibu kat depan. Okey, go. Ha tu, tu, ha tu, gue yang ha, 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 hi, kecoh lah. Kenapa ya? Chicken soup dengan fish fillet. Ara. Fish popcorn. Fish popcorn. Apa ya? Fish popcorn dengan chicken soup. Lah. Sorry. White. Hi, Snow White.